Oke ya, kita mulakan Suratul Qasas ayat 60. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wama utitum, wama dan apa jua. Utitum telah diberikan kamu min syai'in daripada sesuatu famata'u maka mata benda dalam braket kesenangan al-hayati kehidupan ad-dunya dunia wazinatuha dan perhiasannya wama dan apa yang indallah di sisi Allah khair lebih baik wa abqa dan lebih kekal afala maka apakah tidak ta'qilun kamu mengerti. Ayat 61. Ayat 61 tengok ya, kedudukannya afaman. Kemudian depan tengah-tengah tu ada kaman. Kaman tu tengah-tengah tu mana seperti orang yang. Itu mana perbandingan. Jadi bila perbandingan kita terjemahkan afaman ni jangan terjemah begini. Maka apakah orang yang macam tu. Kalau ikut satu-satu ni fatu maka atu apakah man tu orang yang. Jadi ya kita kena terjemahkan ya yang berbeza kerana apa? Kerana ada kaman. Kaman tu seperti orang yang itu perbandingan ya. Jadi macam mana terjemah afaman? Maka apakah sama? Kena terjemah tambah sama. Maka apakah sama orang yang macam tu ya. Maka apakah sama orang yang wa'adnahu telah kami janjikan akannya ayat 61 telah kami janjikan ayat 61 ya. Telah kami janjikan akannya wa'dan hasanan janji yang baik. Fahuwa maka ia lakihi yang menemuinya. Yang menemuinya. Kaman seperti orang yang matta'nahu telah kami beri kesenangan akannya mata'a akan kesenangan al-hayati dunya kehidupan dunia. Suma kemudian huwa dia yaumal kiamah pada hari kiamat minal muhdarin daripada orang-orang yang dihadirkan.
ayat 61. Ayat 62. Wa yauma, dan pada hari yunadihim, ia menyeru akan mereka. Fayaqul, lalu ia berfirman, aina, di mana, syurakai, sekutu-sekutuku, allazina, segala yang, kuntum, adalah kamu, taz'umun, kamu sangkakan. Biasanya semula ayat 60 ya. Ayat 60, wa ma utitum min syai'in, dan apa jua telah diberikan kamu daripada sesuatu. Kamu telah diberikan kesenangan, perhiasan dalam kehidupan kamu. Fa mata'ul hayati dunya, maka mata benda ataupun kesenangan kehidupan dunia, wa zinatuha, dan perhiasannya, itu adalah keperluan-keperluan kehidupan dunia. Untuk kesenangan kita hidup di dunia. Mata benda, perhiasan, kehidupan dunia. Tapi ingat, jangan itu menjadikan tumpuan kehidupan atau matlamat kehidupan. Itu hanyalah sebagai alat-alat untuk memudahkan kita melakukan ibadah kepada Allah. Bukan kerana itu kita telah melupakan yang Maha Pemberi. Kena ingat, wa ma indallahi khair wa abqa, dan apa yang di sisi Allah lebih baik dan lebih kekal. Apa yang di sisi Allah, iaitu balasannya, itu adalah lebih baik dan lebih kekal. Iaitu balasan di sisi Allah yang kita akan temui Allah Ta'ala. Sebab itu jangan dijadikan sebagai mata itu, kesenangan atau mata benda kehidupan dunia itu sebagai matlamat, tapi jadikan dia sebagai alat mempermudahkan kita untuk beribadah kepada Allah ataupun menambahkan pahala kita kepada Allah. Jadi ingat bahawa apa yang di sisi Allah itu adalah lebih baik dan lebih kekal. Afala ta'qilun, maka apakah tidak kamu mengerti? Yang kita longgokkan, yang kita banggakan, akhirnya semua kita tinggalkan. Yang kekal ialah amal kita untuk bertemu dengan Allah. Afaman wa'adnahu wa'dan hasanan, tengok pula ayat 61 ya. Maka apakah sama orang yang telah kami janjikan akannya janji yang baik. Allah janjikan satu janji yang baik. Bahwa laki, maka dia yang menemuinya. Janji Allah ialah surga. Itulah janji yang baik daripada Allah Ta'ala. Maka dia yang akan menemuinya. Kaman, seperti orang yang mata'nahu mata'al hayatid dunya. Samakah dengan orang yang, itu maknanya, adakah sama seperti orang yang telah kami beri kesenangan akannya, kesenangan kehidupan dunia. Ya Allah bagi kesenangan dengan kesenangan kehidupan dunia. Kemudian dua dia yaumal qiyamah, pada hari kiamat, minal mukhdarin, daripada orang-orang yang dihadirkan ke neraka. Sama tak orang mukmin
yang Allah janjikan janji yang baik syurga. Sedangkan ya Allah janjikan kepada orang yang kafir yang hanya mementingkan kesenangan kehidupan dunia semata-mata, ya, besok dihadirkan depan neraka. Adakah ya, keduanya ini, ya, pastikan keduanya ini mana yang lebih baik. Itu namanya perbandingan, ayat perbandingan. Sebab itu bila terjemah afaman ada kaman, terjemahkan demikian, jangan terjemah asas perkataan. Asas perkataan, maka apakah orang yang. Jadi kena terjemahkan, maka apakah sama orang yang. Seperti orang yang. Kaman, tengah-tengah itu, seperti orang yang. Ini nama ayat perbandingan. Wa yauma yunadihim, dan pada hari ia seru akan mereka. Ya, ingatlah, ya, hari kiamat besok Allah akan seru mereka yang menyembah berhala-berhala ini. Ya, yang tidak sujud kepada Allah, tapi sujud kepada berhala-berhala. Ataupun kepada makhluk-makhluk Allah. Fayaqul, lalu ia berfirman, Allah ni, aina syuraka yalladina kuntum tazumun. Di mana sekutu-sekutuku, segala yang adalah kamu sangkakan. Dulu kamu sangkakan di dunia, berhala-berhala itu akan dapat menolong, memberi syafaat, melindungi dan sebagainya. Ya, sekarang mana? Mana sekutu-sekutu yang kamu sangkakan boleh menolong, boleh membela, boleh menyelamatkan kamu? Allah tanya. Ya, kepada siapa? Kepada penyembah-penyembah syaitan ini. Ya, Allah akan tanya, mana sekutu-sekutuku kamu yang kamu sangkakan itu? Nah, itu soalannya. Ya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-63. Qala, telah berkata ia. Allazina, oleh orang-orang yang. Hakko, telah patut ia. Patut tiuti, patut. Telah patut ia alaihim atas mereka. Al-qaulu, oleh perkataan. Oleh perkataan. Rabbana, wahai Tuhan kami. Haulai, orang-orang ini. Allazina, orang-orang yang. Aghwayna, telah menyesatkan kami. Aghwaynahum, telah menyesatkan kami akan mereka. Telah menyesatkan kami akan mereka. Kama, sebagaimana. Ghawayna, telah sesat kami. Tabarra'na, telah berlepas diri kami. Telah berlepas diri kami ilaika, kepada engkau. Makanu, tiada adalah mereka. Iyana, akan kami. Ya'budun, mereka sembah. Biar saya mak semula ya. Ayat 63. Qala alladzina haqqa alaihimul qawlu, telah berkata ia oleh orang-orang yang telah patut ia atas mereka, ia oleh perkataan.
Ini dalam bracket hukuman. Perkataan ni perkataan hukuman. Ya, mana terhukum. Ya, mereka masuk ke neraka. Ya, mereka siapa? Mereka adalah ketua-ketua penyesat. Ya, dah jatuh hukum. Al-Qaulu ni perkataan ni perkataan hukum. Mana hukuman dah jatuh. Apa dia kata? Rabbana haula illazina aghwayna. Wahai Tuhan kami, orang-orang ini ialah orang-orang yang telah menyesatkan kami. Ya, dia tuduhlah. Ya, ketua-ketua mereka ni telah menyesatkan mereka. Ya, inilah ketua-ketua yang menyesatkan kami dulu kat dunia. Aghwaynahum. Aghwaynahum ni kalau boleh letak penambahan maka. Ya, sebab dia jadi jawab. Ya. Ataupun lalu pun boleh. Lalu telah menyesatkan kami akan mereka. Kama ghawaynah. Sebagaimana telah sesat kami. Yang akhir tu ghawaynah tak ada alif. Jadi sendiri sesat. Maknanya, orang-orang ini, ataupun kita kata, mereka adalah orang-orang yang telah menyesatkan kami. Lalu, kami pun menyesatkanlah orang lain. Macam mana kami dah sesat? Dia mengadu kepada Allah demikian. Ya. Ketua-ketua mereka telah menyesatkan mereka. Jadi mereka ni pun menyesatkanlah orang lain pula. Ya, macam mana diri dia dah sesat, ya, maka dia sesatkan orang lain, ajak kawan-kawan lain pula sesat. Ya. Tabarra'na ilaika, telah berlepas diri kami kepada engkau. Ma kanu iyana ya'budun, tiada adalah mereka akan kami, ya, mereka sembah. Ya. Jadi apa maksudnya di sini? Ya. Ini ya terjadi begini. Contohnya, ya, macam orang menyembah Nabi Isa. Nabi Isa ni ialah orang bertauhid. Syekh Abdul Qadir Jailani, ya, adalah di antara orang-orang yang dijadikan sebagai sasaran kepada golongan-golongan tarekat. Dan mereka minta kepada Syekh Abdul Qadir Jailani ini macam mana orang Nasara minta kepada Nabi Isa. Ya, jadi besok pada hari kiamat kononnya dia tuduhlah, ya, yang Nabi Isa ni, Syekh Abdul Qadir Jailani ni menyesatkan mereka kononnya. Jadi kami pun sesatkan orang lain. Ya. Nabi Isa, Syekh Abdul Qadir Jailani adalah orang yang bertauhid. Jadi dia berlepas diri daripada penyembah-penyembah itu. Ya, dia katakan, ya, kamu tak sembah kami. Ya. Kamu sebenarnya tak sembah kami. Ya. Kalau tak sembah kami, sembah apa? Ya, artinya mereka telah menyembah jin. Bukan menyembah Nabi Isa ataupun menyembah, ya, Syekh Abdul Qadir Jailani. Contoh macam tu yang senang. Ya. Tapi kalau mereka yang menyesatkan, memang dia penyesat, itu ya, lain ceritalah. Mereka akan bertekak-tekak. Ya. Lebih lagi dia bertekak-tekak. Punca kamulah aku sesat. Kalau dulu aku tak ikut kamu, ya, tak adalah kami sesat. Ya, kalau kami ikut sipulan yang mukmin tu, ya, tak adalah kami sesat. Ya, tapi kamu telah, ya, katakan Muhammad itu pembawa ajaran sesat. Jadi kami sokong kamu. Rupanya, ya, kamu telah membawa kami ke, ya, azab Allah ini. Jadi mereka sentiasa bertekaklah. Ini macam tu. Ya. Baik, sambung lagi. Waqilah. Dan telah dikatakan ia ud'u, serulah olehmu, syuraka akum, akan sekutu kamu. Fada'auhum, ya, lalu telah menyeru mereka akan mereka.
lalu telah menyeru mereka akan mereka. Falam, maka tidak. Yastajibu, mereka perkenankan. Lahum, bagi mereka, maka tidak mereka perkenankan. Lahum, bagi mereka. Wara'abu, dan telah melihat mereka al-azaba, akan azab. Lau, jikalau, annahum, bahawasanya mereka, kanu, adalah mereka, yahtadun, mereka terpimpin. Saya masuk mula. Waqilah, dan telah dikatakan ia, ud'u syuraka'akum, serulah olehmu akan sekutu-sekutu kamu. Ini yang mana mempersekutukan Allah dengan menjadikan berhala-berhala itu sebagai sembahan, ya, besok di akhirat, ya Allah suruh panggil. Ini yang teringat orang-orang tua-tua kita dulu, ya. Jangan, ya, simpan-simpan patung, ya, nanti, ya, kita suruh bagi nyawa dia, ya, suruh letak nyawa, suruh bagi nyawa, ya. Jadi, ya, bahasa-bahasa macam tu adalah bahasa-bahasa yang mencegah, ya, supaya kita, ya, jangan mempercayakan kepada patung-patung itu, dan diberi takut supaya kita, ya, suruh bagi nyawa patung-patung itu, ya. Jadi kita budak-budak ni takutlah, ya. Jadi persoalan sekarang ni, ya, boleh tak kita meletakkan patung-patung di rumah, ya? Kalau patung-patung permainan, ya, tidak ada salahnya. Kalau patung-patung, ya, untuk sembahan, patung-patung yang dijadikan sebagai sembahan, itu jangan disimpan, ya. Kita ingat dulu budak-budak kan ada tabung gajah, ya. Jadi sebenarnya tabung gajah pun kita tak boleh simpan, ya. Sebabnya, ya, sembahan gajah ni sembahan orang-orang musyrikin. Jadi kita jangan simpan patung-patung yang jadi sembahan, ya. Jadi, ya, patung-patung yang dibolehkan ni mana patung-patung yang, ya, boleh dilanggar, boleh dipijak, ya, boleh diempas, macam itulah. Itu boleh, ya. Terutama ialah patung-patung permainan kanak-kanak, ya. Ada setengah orang kadang suka menyimpan, ya, patung-patung, ya, macam-macam patung-patung, binatang dan sebagainya, hiasan dalam rumah. Kita jangan buat macam itulah, ya. Hiasi rumah tu ni dengan ayat-ayat Allah tak apa. Jangan hiasi dengan patung-patung yang bukan-bukan, ya. Pergi luar negara, ya, beli patung itu, beli patung ini, ya. Yang bukan patung, bukan anak patung, ya. Patung-patung, binatang dan sebagainya suka jadikan hiasan, jangan, ya. Itu, ya, menjadikan kita dah takut, ya, nanti satu masa jin pula, ya, telah menghiasi kepada keturunan kita, ya, akhirnya mereka memuja patung-patung itu, ya. Masa kita ni kita tahulah tu patung, ya, itu hiasan. Zaman kita dah masuk, keturunan kita akan datang, syaitan dah menghiaskan, ya, kepada keturunan itu, lalu dijadikan sebagai sembahan. Mungkin dia sembahan secara, ya, menyorok-nyorok, ya, bukan sembahan secara terbuka, tapi secara menyorok-nyorok dalam bilik dan sebagainya. Dia puja, dia cakap-cakap dengan, ya, patung itu, ya, akhirnya jin pun dah duduk kat situ, dah berapa, ya, bersahabat, kan jadi masalah, ya. Lalah macam patung tu saja, macam patung yang berpuaka, berpuaka.
jadi sahabat kepada keturunan kita. Kan bahaya. Jadi itulah. Jadi sekarang ni mereka yang dulu memuja-muja patung, yang menyembah patung, ataupun berhala, Allah kata apa? Serulah. Serulah olehmu akan sekutu-sekutu kamu. Fada'ahum, lalu telah menyeru mereka. Mereka menseru, ya Brahma, ya Krishna, ya Lata, ya Uzza, yang mana-mana nama-nama yang mereka dulu sembah lah, yang kononnya penyelamat dia dan sebagainya, diseru. Falam yastajibu, maka tidak mereka perkenankan pun seruannya. Lahum ni balik kepada yastajibu tadi. Lam yastajibu lahum, maka tidak mereka perkenankan bagi mereka, tak diperkenankan pun. Wara'awul azab, dan telah melihat mereka akan azab. Mereka pun melihat azab Allah Ta'ala yang dijanjikan di akhirat. Lau annahum kanu yahtadun, jikalau bahawasanya mereka adalah mereka terpimpin. Mana kalau di dunia dulu, mereka terpimpin waktu mereka melihat ni azab Allah di akhirat ni. Nescaya mereka takkan sembah berhala. Sebab mereka tak lihat azab sebenar-benarnya. Hanya sebagai berita-berita daripada Rasul, berita dalam Quran, tak memberi kesan langsung dalam jiwa dia. Tak memberi kesan takut buat mereka. Ini dia. Baik, ayat yang ke-65. Wa yauma, dan pada hari, yunadihim, ia seru akan mereka. Ia seru akan mereka. Fayaqulu, lalu ia berfirman, Maza, apakah? Ajabatum, telah kamu perkenankan. Al-mursalin, akan orang-orang yang diutus. Dalam bracket para rasul. Baik, ayat 65 ya. Wa yauma yunadihim, dan pada hari ia menyeru akan mereka. Wa yaqulu, lalu ia berfirman. Allah pun berfirman. Maza ajabtumul mursalin. Apakah telah kamu perkenankan akan utusan-utusan atau para rasul, ataupun orang-orang yang diutus? Allah tanya mereka. Apakah kamu telah perkenankan rasul-rasulku? Itu bahasa yang kita boleh faham macam tu. Allah akan bertanya kepada mereka. Apakah kamu telah perkenankan rasul-rasulku? Itu satu soalan. Ayat 66. Fa'amiyat, maka telah butalah ia. Maka telah butalah ia. Dalam bracket gelap. Alaihim, atas mereka. Al-amba'u, akan al-amba'u, oleh perkhabaran-perkhabaran. Yauma izin, pada hari itu. Fahum, maka mereka
La tidak. Yatasaalun. Mereka saling bertanya-tanyaan. Mereka saling bertanyaan dua kali. Mereka saling bertanyaan. Baik, saya masuk mula. Fa'amiyat alaihimul amba'u yauma izin. Maka telah butalah ia atas mereka oleh perkhabaran. Ya. Maknanya yauma izin pada hari itu. Ya, maknanya pada hari ya kiamat. Ya, sudah gelap. Ya, dah tak ada ya apa nak digambarkan lagi. Macam orang dah tutup mata dah. Ya. Sebab ya, dah terlanjur. Tak boleh nak ditarik balik dah. Tak boleh nak balik ke dunia lagi. Fahum? Maka mereka yatasaalun. Ya, mereka saling tidak. Maka mereka tidak saling bertanyaan. Apa maksudnya? Mereka diam semua. Tak berani nak berkata-kata, nak bertanya-tanyaan. Ya, senyap semuanya. Itu maknanya tidak mereka bertanya-tanyaan. Atau tidak saling mereka bertanyaan. Ya, membisu 1000 bahasa. Macam itulah ya, bahasa dia. Lagi, fa'amma maka adapun man barang siapa. Taba telah bertaubat ia. Wa amana dan telah beriman ia. Wa amila dan telah mengerjakan ia. Salihah akan amal soleh. Masa maka mudah-mudahan an yakuna bahawa ia jadi minal muflihin daripada orang-orang yang beroleh kejayaan. Saya masuk mula. Fa'amma man tabah. Maka adapun barang siapa telah bertaubat ia. Mengikut tafsir ni, taubat di sini taubat daripada syirik. Daripada mempersekutukan Allah Ta'ala. Ya. Wa amanah. Dan telah beriman ia. Iman di sini dengan maksud membenarkan, mentauhidkan Allah. Ya, membenarkan dengan mentauhidkan Allah, mengesakan Allah, tidak sekutukan Allah. Wa amila salihah. Dan telah mengerjakan ia akan amal soleh. Maknanya dia menunaikan segala fardu-fardu, perkara-perkara yang difardukan. Yang sunat tu ya nombor 2. Tapi yang difardukan itu ia diutamakan. Itu maknanya dia mengerjakan amal yang soleh. Fasa an yakuna minal muflihin. Maka mudah-mudahan bahawa ia jadi daripada orang-orang yang beroleh kejayaan. Mana kejayaan yang ya Allah telah janjikan, iaitu syurga. Ya, mudah-mudahan mereka akan masuk ke syurga Allah Ta'ala. Sebab apa? Ya, sebab mereka bertaubat dari syirik. Ya, kemudian beriman, ya, membenarkan Allah, mentauhidkan Allah. Ya, dan beramal soleh. Ya, sudah tentu. Ya, mereka akan termasuk golongan orang-orang yang berjaya. Ya, apa yang dijanjikan oleh Allah, ya, mereka akan peroleh. Baik ya. Sebelum tu kita nak cek dulu latihan yang dibagi ya. Latihan yang dibagi. Cuba terangkan dulu latihan yang dibagi itu dah siap belum?
Apa dia latihan ni? Hmm? Lah, iya ke? Tak hantar ya? Saya nak hantar tak hantar ya? Oh, patutlah relax. Oh, tak hantar ya? Rubai kan? Lah, tak hantar. Patutlah tak ada pula yang bertanya ya. Senyap ya. Lah, tak hantar. Okey. Tak apa, kita tengok pada perkataan ni. Cuba terangkan kalimah-kalimah berikut. Ayat yang ke-60 ya. Daripada mula ayat 60. Cuba terangkan kedudukannya. Utitum. Madi ke mudhari' ke masdar ke, terangkan. Jawab. Ya, madi majhul. Ya, itu jelaslah. Kalau sebut ya madi majhul ya. Itu jelas ya. Okey, kemudian ya perkataan khairun depannya. Khairun isim tabdil. Ini ada isim tabdil bentuk yang ya berbunyi khair ya, contohnya ya. Yang depannya abqa. Abqa isim tabdil, ya betul. Ta'kilun fi'il mudhari. Fi'il mudhari ma'ruf. Kalau majhul tuqaluna. Okey, betul. Ya, kemudian ayat yang 61 wa'dan hasanan. Wa'dan 1, hasanan 1 termasuk apa? Masdar ya. Okey. Kemudian lakihi. Laki isim fa'il. Betul. Lakiyun asalnya. Kerana dia mu'tal tu, ya tu lakin. Kemudian nak jadikan ada maf'ul bi tu lakihi atau mudhaf ya. Lakihi. Mata'na madi. Kalau majhul macam mana? Mutikna. Mata'a termasuk apa? Masdar. Mata'al hayatid dunya. Mata'a. Ya, mata'an. Itu masdar tu. Ya, sebab dia nak jadi mudhaf, buang tanwin 1. Okey, muhdharin depannya. Muhdharin. Isim maf'ul, betul. Isim maf'ul, ya. Yunadi ayat 62, yunadi. Mudhari. Ya, mudhari ma'ruf. Kalau majhul yunada. Ma'ruf. Yaqulu. Ma'ruf.
Kalau majhul macam mana? Yakulu. Kita biasa jumpa yakulu ni. Yuqalu. Wa tu jadi alif. Qaf alif. Yuqa. Qaf alif ya. Yuqalu. Kuntum. Kuntum. Fi'il madhi nakis. Nakis. Ya. Tazumun. Ma'ruf. Majhul. Tuz'amun. Mana tur pula? Tuz. Zai. Tuz'amun. Okey. Sambung ayat 63. Qala. Kita biasa jumpa qala. Macam mana nak jadikan majhul? Ni mu'tal ni, huruf mu'tal. Kalau majhul macam mana? Kita biasa jumpa qala. Qila ya. Ingatkan ni dia tak ada ikut macam bari dhamma tak? Dia qila. Ingatkan ni qila. Wa iza qila lahum. Qila ya. Itu majhul dia. Haqqa. Madi ya. Al-qaulu. Masdar. Ya, kalau tak ada alif lam tu kaulan. Kaulin. Ini ada alif lam jadi al-qaulu. Ya. Okey, depannya lagi agwaina. Ada dua agwaina tu. Madi. Kalau majhul? Ugwina. Kama gawaina. Apa bezanya gawaina dengan agwaina? Agwaina 4 huruf. Gawa tu ya 3 huruf. Ya, gawaina tu 3 huruf, agwaina 4 huruf. Sebab itu agwaina kita lebih terjemah kepada telah menyesatkan kami. Kalau gawaina saja telah sesat kami. Kita sendiri sesat. Telah sesat kami. Ya. Tabarra'na depannya. Madi ma'ruf. Kanu. Madi nakis. Ya'budun. Mudhari' ma'ruf. Kalau majhul? Yu'badun. Qila. Inilah madi majhul. Ya, kalau ma'rufnya apa? Qala yang kita jumpa tadi, majhulnya qila. Ayat atas tadi qala atau ma'ruf, ni qila majhul. Ud'u depannya. Amar. Ya. Kalau nahi, amar dekat dengan nahi. Kalau nahi nak buat macam mana? La tad'u. Ya. Da'awaw. Depannya da'awaw. Fi'il madhi ma'ruf. Yastajibu. Mudhari' ma'ruf. Kalau majhul? Yustaja ada alif, jim alif. Ya jadi ji bawah, jadikan ja. Ja jim alif. Yustajabu. Jadilah majhul. Ra'awu. Madi ma'ruf. Ya. Azaba termasuk apa? Masdar ya. Kanu yahtadun kanu. Nakis yahtadun. Ma'ruf. Yunadihim. Depannya yunadi.
Mudhari' ma'ruf. Kalau majhul? Yunada. Yunada. Okey, sambung lagi. Yakulu. Ma'ruf. Kalau majhul? Yuqalu. Yuqalu. Ajabtum. Madi ma'ruf. Kalau majhul? Ujibtum. Ke bawah, ke bawah. Ujibtum. Ya. Balikkan depan dengan bawah. Mursalin. Maf'ul. Isim maf'ul, ya. Kalau ma'rufnya mursilin, silin. Mursi. Ini 4 huruf ni. Amiyat. Madi ma'ruf. Depannya yatasaalun. Mudhari' ma'ruf, ya. Nah, perkataan yauma izin tu dua perkataan ya, ingat ya. Yauma hari, izin tu izan. Jadi disambung jadi yauma izin. Yaum hari, izan tu ya waktu. Jadi pada hari itu. Okay. Baik, sambung lagi. Mantaba, taba. Kalau nak jadikan majhul, tahu tak? Taba. Baik, dia wazan dia sama dengan kola. Tadi kola, dia punya majhulnya apa kola? Kila. Kalau taba, tiba. Dia alif tu tukar jadi ya. Macam kola, kila, taba, tiba. Macam tu ya. Okey, mana? Madi ma'ruf. Kalau majhul? Depan atas. Depan atas. Umina. Ejaan macam mana Hamzah, waw. Hamzah, waw, mim, nun. Umina. Macam ni hamzah alif. Mana? Kalau nak jadikan majhul, bunyi depan. Jadi alif jadi waw. Hamzah, waw, mim, nun. Umina. Amila. Amila. Madi ma'ruf. Majhul. Umila. Soliha. Banyak silap tu. Soliha. Fa'ilun, ya. Fa'ilun. Isim apa? Isim fa'il. Isim fa'il ni kita latih selalu bunyi depan. Solihun. Dia bila jadi ayat, kadang solihan, kadang solihin. Tetap ingatkan nada dia. Soli. Tu. Akhir tu kadang depan, atas dan bawah. Ya. Baik. Yakunu. Yakuna. Mudhari' nakis. Muflihin. Isim maf'ul. Ya, isim maf'ul. Kalau mana pula isim maf'ul? Isim fa'il. Isim fa'il. 4 huruf ni. Kalau isim maf'ul, muflah. Muflahin macam mursalin. Muflahin itu baru maf'ul. Kalau muflihin itu isim fa'il ya. Ini 4 huruf. Ini 4 huruf ya. Isim fa'ilnya guna mim. Okey, sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaatkan daripada pelajaran ini. Dan dia punya latihan saya dah hapuskan ya. Tengok sendiri dalam WhatsApp masing-masing dalam grup ya. Saya ada hantar dah. Okey, sekadar ini dulu.